KPM. Hai, baja-baja ni lama tak baja ni. Tak tahu apa jadi dengan tanaman aku ni. Ha, ini pun baja juga. Ah, ha, baja baja baja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera WhatsApp everybody. Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazir. Apa khabar semua? Sihat? Ni, macam mana dengan tanaman dekat balcony tu? Okey, dah baja belum? Belum. Ha, apa kata anda baja sekarang? guys. Okay. Sebab hari ini, subjek yang kita nak belajar adalah tanaman makanan. Tapi sebelum itu, ha, kepada anda semua ingat, kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap. Sentiasa memakai peritup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Okey, Akmal nak update sikit. Okey, ni kena kes covid harian hari ini adalah 9353. Yap jadi kepada anda kita doakan supaya malaysia akan bebas daripada wabak covid-19 dan juga stay positif. Okey guys, amin insyaallah. Okey, jadi tadi macam apa ada berita kepada anda semua subjek yang kita nak belajar ni merupakan tentang makanan dan anda nak tahu tak siapakah guru hari ini? Nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini 9353. Nyerongen, nyerongen juga. Lepas tu apa cikgu? Usaha, usaha habis daya. Usaha, usaha habis daya. Itu dia ha motor kita daripada cikgu Herman. Ha cikgu apa khabar sihat cikgu? Baik alhamdulillah. Alhamdulillah Terima cikgu kasih. memang orang asal daripada Ipoh Perak ke atau macam mana cikgu? Saya asal dari Batu Gajah Perak. Oh ha. sekampung lah kita teman. <laughs> oh iya ke? Eh. Oh, minat oh, kalau... deroyan lah ni. Ate? <laughs> Okey cikgu. Hari ni kan subjek kita nak belajar iaitu tanaman makanan cikgu. Ya, tanaman makanan. Apa Uh, objektif sebenarnya pelajar-pelajar ini uh, dapat daripada subjek ini mungkin macam lepas jurami subjek ini ke mana hala tujuan mereka ini cikgu? Apa kerja yang mereka boleh pilih cikgu? Sebenarnya tujuan utama untuk subjek ini supaya hmm. pelajar ini dia boleh usaha sendiri. Okay. Okay. Dia menanam sendiri, dapat Aha. hasil Uh, dia boleh menyumbang uh, sumber makanan untuk negara supaya okay. kita boleh mengurangkan import sumber makanan kepada negara. Itu uh. dia salah satu objektif lah. Ha, yeah. uh, kan? Jaktif Dan utamanya. juga utama. dari segi kejayaan, saya rasa dia boleh jadi ni juga pengusaha juga lah yeah, cikgu kan? Boleh, macam-macam kejayaan boleh. Ha, uh, uh, pengusaha uh, durian uh. pun boleh, tak ada masalah? Boleh, tak ada masalah. Ya, yeah, ada cikgu. <laughs> <laughs> Sebelum kita nak sambung, kita punya pelajaran <laughs> ni kan. Okay. Kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi saya nak minta cikgu untuk kita lakukan sanitasi ke sini. Boleh cikgu? Boleh. Uh, jomlah teman. Ah, okay. jomlah teman, jomlah Mika. Ya. Okey, yop. Ah, boleh gunakan oh, okay. dulu ni yop. Ah, yeah, sanitizer. Okey, wah banyak cikgu. Ah. sebab Betul -betul. kes tinggi kan, oh, kena kena oh, banyak. <laughs> ya, yeah, ya. Yeah. Cikgu boleh pandang ke depan sikit cikgu. Okay. Ah, alright. Okey. Jadi kita pun dah cuci-cuci okay. cuci tangan kita cikgu dan kita pun dah tahu uh, gurunya siapa, mm -hmm. subjek yang kita nak belajar hari ni apa tapi kita tak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek ini. Atau apa kata mereka ya? Ya. Atau mau lagi tengok. <laughs> hmm. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Saya adalah acara SPM 2021. Banyak ilmu dan kemahiran yang saya pelajari dalam subjek tanaman makanan untuk menjaga tanaman sehingga menghasilkan hasil yang baik dan berkualiti, saya berharap akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM tahun ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Subjek tanaman ini memberi pengetahuan dan kemahiran dalam bidang pertanian untuk menghasilkan sumber makanan. Hasil tanaman yang diperolehi dapat dipasarkan untuk menjaga pendapatan. Harapan saya agar memperolehi keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM 2021. Sekian, terima kasih. Topik penjagaan tanaman makanan ini memberi banyak manfaat kepada saya kerana mendapat belajar keedah menjaga tanaman supaya mendapat hasil yang berkualiti. Semoga saya mendapat keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM tahun ini. Sekian terima kasih. Dide TV KPM Dide TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, kita dah tahu dah kan uh, gurunya, pandangan pelajarnya dan juga subjeknya. Tapi ni cikgu, kita nak tahu pula sekolah pilihan hari ini. Diorang ni kata datang dari sekolah cikgu betul? Ya, betul. Ha, uh, daripada sekolah menengah kebangsaan Lambo Kiri. Ya, yeah, Lambo Kiri. Lambo Kiri Perak. Ha, uh, nak tahu siapakah pelajar-pelajar ini? Jom saya perkenalkan kepada anda semua. Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat petang. Ah, uh, At <tumb tumb huh> <tumb huh> ha, Atta. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ha. Hai, seorang je menjawab. Yang lain mana? <tumb hum> As <tumb huh> Assalamualaikum, yuk Waalaikumsalam. Ah, okey baik. Ni saya nak tahu ni nama anda dan juga cita-cita anda. Sekolah, oh. nama sekolah tidak perlu sebut lagi sebab saya pasti anda semua datang daripada sekolah yang sama. Kita mulakan daripada yang ha yang hak tu. Hak Muhammad. Muhammad apa tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rafizi Yusin. Cita-cita awak? Jadi saya ingin menjadi peniaga yang berjaya. Alhamdulillah, amin. Okey, seterusnya yang pakai tudung warna biru tu. Ah. Assalamualaikum. Nama saya Madarina. Mhm. Mm cita, cita saya nak jadi cikgu. Cikgu. Amin, insya-Allah. Okey, seterusnya. Ini kata awak influencer ya, Shamimi. Shamimi. <laughs> <laughs> Ah, kenapa ya. tu? Te... Okey. Nama siapa? Nama saya Nasyam Red Tabir Rahim. Aha. Uh, Cik kita menjadi guru. Guru juga. Amin. InsyaAllah. Okey, seterusnya daripada Izwan. Nama saya Muhammad Izwan Hakimi. Uh Cik -huh. kita menjadi pegawai pertanian. Pegawai pertanian. InsyaAllah. Amin. Okey, seterusnya daripada ini Nur Ikhlas Johari. Betul? Ya. Yeah. Okey, ha, sila perkenalkan diri anda. Nama saya Nur Ikhlas binti Dali, cita ingin menjadi pensyarah. Pensyarah terbaiklah ikhlas. Okey, seterusnya ataupun yang terakhir sekali siapa namanya? Hello. Uh, nama saya <laughs> Nafitri binti Kairu Anwar Alright. Cita-cita saya menjadi guru menjadi guru. Okey. Ah uh, Fitri awak okey ke? Macam mudi je. <laughs> Macam terpaksa masuk kelas kita petang ni okay. je. Okey, alhamdulillah <laughs> Okey cikgu eh. Ah okay. uh, cikgu Herman tengok je eh hey, pelajar-pelajar aku ni. <laughs> okey, jadi kita dah tahu dah murid-murid uh, untuk petang ini. Jadi saya rasa tanpa membuang masa lagi ayuh kita mulakan kita punya pembelajaran kita bagi subjek tanaman makanan bersama dengan cikgu Herman Tino. <laughs> Silakan cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi tu. Mm -hmm. Okey, untuk hari ini kita akan melihat tanaman makanan modul yep. 4 penjagaan tanaman. Mhm. Mm uh, Akmal pernah dengar tak lagu Mr Oz? Yang mana satu cikgu? Oh koma, doyan dah berbunga. Oh kok pok koma eh? Ha. Kok oh koma. Oh koma. Oh koma. Doyan dah berbunga. Ha. Anak so, dara. <laughs> kita sambung. Lah. Anak dara tu tak ada. Kita sambung yang ni. Okey, okay. okay. lepas bila durian dah berbunga, Aha. kalau nak dapat hasil yang baik, Aha. kita kena lakukan yang inilah modul 4 ni, penjagaan tanaman. Tanaman. Okey. Okay. Kita tengok ya, penjagaan tanaman. Mm -hmm. okay. untuk modul 4 penjagaan tanaman dia ada 4 subtopik. Okey, yang pertama, Kena lakukan penyiraman dan pembajaan tanaman makanan. Uh -huh. Okay. Yang kedua memasang junjung. Okay. Okay. Yang ketiga penyulaman, penjarangan dan mencantas tanaman. Yup. Okay. Kemudian yang keempat mengawal rumpai, perosak dan penyakit. Uh -huh. Okay. Okay. Ini uh, standar pembelajaran untuk sah uh, subtopik 4.1. Uh -huh. Okay. Penyiraman dan pembajaan tanaman makanan, uh -huh. maknanya nanti murid dia boleh menyatakan tujuan penyiraman, boleh beri contoh kaedah penyiraman dan pembajaan, boleh mengelaskan jenis baja. Okey, boleh menguji sistem penyiraman, membuat justifikasi kaedah pembajaan. Okey, kemudian melaksanakan jadual penyiraman dan pembajaan. Ya. Okey, sekarang kita tengok tujuan penyiraman. Penyiraman. Uh -huh. Sebab apa kita nak siram? Aha. Nah, kita boleh tanyalah seorang ya. Ah, ha, boleh cikgu, siapa? Ha. Kita tanya uh, Hamizi dah dulu. Hamizi, ha. Hamizi, Hamizi Muhammad okay. Hamizi. Silakan. Ha, uh, boleh beri tak satu tujuan penyiraman? Sebab apa kita kena siram pokok? Uh -huh. hmm. Mengelakkan tanaman menjadi kering. Ah, ya betul. Uh -huh. uh, mengelakkan tanaman menjadi kering. kering. Kita tengok dulu apa contoh dia jawapan dia. Yep. Tujuan penyiraman okay, yang pertama kita nak sejukkan uh -huh. keadaan tanah dan kawasan persekitaran. Uh -huh. Okay. Okay. Yang kedua, kita nak lembutkan lapisan keras dalam tanah. Ya. Yep. bila kita dah siram, lapisan tanah tu akan jadi lembut. Mhm. Mm Okey. Okay. Yang ketiga, dia akan mengelakkan tanaman menjadi kering. Ah betul, macam jawapan Hamizi tadi. Mhm. Mm Okey, elakkan tanaman jadi kering. Kemudian, tujuan menyiram kita membantu pertumbuhan sel. Mm -hmm. Okey, dia melakukan proses fotosintesis. Ya. Yep. Yang kelima, mengurangkan kepekatan garam pada permukaan tanah. Okey, yang keenam sebagai sumber media pengangkut nutrien untuk diserap oleh akar dan yang ketujuh meningkatkan peratusan air dan kelembapan tanah. tanah. Okey. Mm -hmm. Tengok pula kaedah penyiraman. Okey, kaedah penyiraman, kita boleh tanyalah seorang ya. Siapa cikgu? Ha. Ada siapa nak jawab? Boleh angkat tangan. Ha. Boleh nyatakan dua kaedah penyiraman. Ada sesiapa, Ada sesiapa nak cuba? yang nak cuba menjawab, boleh angkat tangan. Ah, itu dia. Ah, tinggi tinggi benar tangan dia angkat eh. Nur ah. ikhlas. <laughs> ikhlas. Silakan ikhlas, ikhlas orangnya. Okey, berikan kaedah penyiraman. Mit. Mit. Ya. Ah, kaedah penyiraman. Nah, kaedah penyiraman. Ya ada dua iaitu yeah. manual dan mekanisasi. mekanik. Mekanis. Ya, yeah. betul betul. Ada ha. dua kaedah penyiraman. Satu secara manual, manual, satu lagi secara Mecanisasi. mekanisasi. Ha, Me ataupun kita Me mekanisasi ini menggunakan pam air. Ah, ha, okay. Ha. okay. Kalau manual, biasanya kita siram guna tong penyiram. Lah. Mm -hmm. Ataupun kita guna getah pahit, selalu sembuh. Je, kan? ha, itu secara manual. Betul. Okay. H guna hos getah mm -hmm. dan Tung penyiram. Ha ya, tu ada gambar Tung penyiram kan. Mm -hmm. Okey, kemudian bila kita guna satu lagi kaedah atau menggunakan mekanisasi ataupun air. Mhm. Mm okey contoh dia ada satu kaedah titis. Alright. Ha titis ni bila kita guna air tu menitiklah secara perlahan. Mhm. Mm ha tapi uh, untuk a uh, satu jangka masalah kita tentukan berapa lama kan. Okey. Okey, satu lagi uh, renjis. Okey, renjis yang ini uh, sistem renjisan satu lagi sistem kabus. Sistem kabus. Ha, kalau renjis ni biasanya untuk kawasan yang lebih luas. Hmm lah. padang bola ha. cikgu padang bola. Ah ha, padang bola pun ada guna sistem renjis dia nak apa bagi lembap kawasan rumput Lem kan. Uh -huh, betul. Ha, sama. Okey. Sekarang kita tengok macam mana nak uji sistem penyiraman tanaman makanan. Uh -huh. Okey yang pertama kena pastikan sistem pengairan berfungsi dengan baik. Uh -huh. Okey yang kedua pastikan tidak berlaku litar pintaslah kalau ada pam tu di luar kawasan kadang kena hujan. Ha, dia boleh berlaku lita pintas. Mm -hmm. Okey, yang ketiga, pastikan nozel penyiram tidak tersumbat. Ha, kalau tersumbat, air tak keluar. Okey, yang keempat, pastikan tiada kebocoran paip. Jika ada kebocoran, kena ganti yang baru. Okey, yang kelima, ha, kena buat lakukan kerja-kerja penyelenggaraan. Mhm. Mm Okey, kita tengok pula kaedah pembajaan. Okey, yang pertama, ha, kaedah alur. Okey, kaedah alu ni dia buat alu di sekeliling pokok, kemudian letak baja, lepas tu kita kambus balik. Okey. Yang kedua, kaedah poket. Nah, dia buat lubang, uh -huh. letakkan baja, kemudian dia akan kambuslah. Ah, kelebihan sistem kalau guna kaedah poket ni, kalau uh, hujan ataupun berlaku aliran air, baja tu tak hilang. Okey. Okay. Kaedah poket. Ya, poket dengan alu. Satu lagi kaedah tabu, satu lagi kaedah titis. Ha, okay. Ini biasa guna untuk sistem fertigasi. Lah. Uh -huh. Titis. Okay. Satu lagi kaedah semburan. Ha, kaedah semburan, ha, ini antara alat yang kita boleh guna. Lah. Ini. Uh -huh. Kaedah semburan. Nasa yang saya pakai mula-mula tadi tu ha, ah, cikgu ya, Ya, kan? betul. Ah. betul dah tu cara tu menyembur tu tadi tu. Ah, uh, Ada <laughs> <Atas, laughs> ya. Ah, uh, pekat benar uh, cikgu cakap uh, perok ya. Ha. Uh, <laughs> Okey, sekarang kita tengok pengelasan baja. Alright. Okey. Okey, baja. Bagi pada dua, satu baja organik, satu lagi baja kimia. Okey, baja organik Okey, boleh dapati daripada tinja haiwan ataupun najis-najis haiwan dijadikan baja organik. Kemudian sisa kilang, sisa kilang contoh dia uh, sisa daripada kelapa sawit lah yang buat minyak tu. Okey, daripada buah kelapa sawit tu sisa dia tu boleh dijadikan sebagai baja organik. Okay, kemudian sisa ladang. Okey satu lagi bioorganik. Okey kemudian kita tengok a uh, baja kimia. Okey baja kimia ada ada baja tunggal. Baja tunggal ni cuma satu unsur sajalah. Okey. Kemudian baja campuran. Okey baja campuran ni dia ada beberapa unsur baja. Uh, tapi uh, dia tak disebatikan. Oh. Okey yang ini baja sebatian. Baja sebatian contoh dia yang ini. Okey. Baja sebatian dia ada tiga unsur okay, contoh di sini. Okey. Ha ni. Okey, ada tiga unsur tengok. NPK. Okey. Di dia digaul disebatikan. Ha. Ah, oh, Okey. Okay. Oh, itu dipanggil tentu... NPK 15 ha, 15 ya. 15. Ah, ah, ah. ah, alright. Okay, kemudian baja lengkap. Ha, baja lengkap ni biasa guna untuk sistem fertigasi lah. Dia hmm. lengkap semua nutrien ada dalam baja tu. Okey. Tengok seterusnya. Okey, yang ini subtopik topik 4.2 pemasangan junjung. Okey, kita tengok junjung tanaman. Ha, kita nak tanya pula lah. Hmm. Ha. Uh, kita tanya Syamimi lah. Boleh Syamimi? Okey, berikan apakah maksud junjung tanaman? Ya. Menyatakan maksud junjung. Ha, ah, ya. ya. Apakah junjung tanaman? menerakan jenis-jenis tanaman. Apa ya, ya. boleh cakap lagi sekali? Apa tanaman? Menyerahkan jenis-jenis junjung tanaman. Ah. Kita tengok ya. ya. Okey, junjung tanaman. Mm -hmm. ah, junjung tanaman adalah struktur bertiang. bertiang. Okey, yang dibina untuk menyokong. Okey, menyokong ataupun menyangga tanamanlah. Okey. Okay. Untuk tanaman memanjat, menjala, melilit atau tanaman yang berbatang lemah supaya tidak rebah dan buah tak terkena pada permukaan tanah. Permukaan tanah. Ha, biasanya ada pokok-pokok yang menjala kan. Ha, kita Betul. buatkan sistem junjung. Ah, okay. ha, supaya dia boleh menjala. Kalau menjala atas tanah, buah tu kena tanah, nanti buah tu rosaklah. Betul. Ha, sebab hmm. kita kena buat sistem junjung. Okey, ha. sebab tu tujuan dia mengeluarkan hasil yang lebih berkualiti. berkualiti. Ha, junjung ni ada setengah orang dia buat macam landscape bagi cantik kan. Ha, oh, oh, ya. Untuk pokok-pokok yang menjala. Ha, ha. Ha, tu, tujuan yang ketiga memberikan pandangan yang cantik dan, dan tumas. kemas. kemas. Mm -hmm. Okey, kita tengok pula jenis-jenis junjung. Baik. Okey. Okey, yang pertama junjung tunggal. Ha, okey. Junjung tunggal ni tiang dia sebatang sajalah. Ini mm -hmm. Ha ni biasanya untuk pokok yang mempunyai dahan yang lemah tak berapa kuat. Okey, Kemudian junjung T. Alright. Okay. Yang ketiga junjung V. Bentuk dia V kan. Mm -hmm. Dia panggil junjung V. Yang keempat junjung para. Alright. Yang kelima junjung pagar. Okay. Yang keempat junjung segitiga ataupun bentuk silang. Silang. Okey. Okey, kita tengok pula uh, 4.3 penyulaman, penjarangan dan mencantas tanaman. Okey, penyulaman. Okey, maksud menyulam mana kita gantikan pokok yang mati atau sakit atau yang kita tak naklah seperti apa? Seperti yang tidak dikehendaki dengan pokok yang baru. Mana bila kita pindahkan anak pokok kita tengok dalam satu masa pokok tu nampak tak subur ataupun terbantut. Mhm. Mm ha kita gantikan dengan pokok yang lain. Okey, kemudian penjagaan penjarangan. Penjarangan ha. eh. Ha penjarangan, মানে kita membuang anak benih sayur sayuran yang tumbuh rapat. Mm -hmm. Bagi memberi ruang dan jarak yang sesuai antara anak benih. Ha kadang, -kadang bila kita tabur benih-benih uh, sayuran tu mm -hmm. dia dah tumbuh, ha, bila dah tumbuh tu kita nampak biji benih tu terlalu rapat. Ah okay. bila terlalu rapat kita kena jarangkan supaya dia tidak bersaing berebut makanan berebut makanan ha, oh, okay. berebut makanan berebut ya? cahaya matahari okay. itu tujuan penjarangan mm uh kalau -huh. kalau kita tak buat nanti pokok itu akan terbantut. ya yep. okey kita tengok satu lagi cantasan okey cantasan ni adalah kita mengerat atau cantas pucuk uh -huh. tunas air atau dahan untuk menggalakkan pengeluaran pucuk cabang atau dahan baharu dan pengeluaran bunga serta buah. Ha, kalau tengok ada setengah pokok tu daun dia banyak. Ha, dia panggil mabuk daun. Mabuk oh, daun ya? Mabuk daun. Daun oh, okay. dia terlalu banyak. Ha, kalau daun terlalu banyak, dia nanti dia tak keluarlah buah. Baik. Mana kita kena lakukan cantasan. Itu dia. Ya. Ha, cantasan. Okey, cikgu kita berhenti rehat dulu boleh cikgu? Boleh. Okey, pada anda semua jangan ke mana selepas ini kita akan sambung balik dalam sukses SPM 2021. TV KPM Didik TV KPM Murid-murid masuk ke kelas. Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akman Nazri. Baik, tadi kita dah belajar dah beberapa uh, bab dalam tanaman makan seperti cantasan. Apa lagi cikgu? Sulaman. Sulaman. Ha. Lagi? banyak lah <laughs> Banyak lagi. Penjagaan. Okey. Dan sekarang ini kita nak sambung balik kita punya pembelajaran kita. Sekarang kita berada di mana cikgu? Saya nampak tujuan okay. menyulam. Ha, Selain apa kita itu cikgu tujuan menyulam? tujuan menyulam? Ha sebab apa kita kena sulam tanaman yang kita dah Tanam. Ha. Ha. Apa tujuannya itu? Dah tahu ni kan kita boleh tanya lah. Ya. Ah ha, kita boleh tanya ha. siapa? Ha. Izzuan Hakimi boleh cikgu? Ha. Boleh. Ah ha. Izzuan Hakimi boleh Izzuan? Okay. Izzuan boleh bagi eh. contoh sebab apa kita kena buat uh, aktiviti menyulam? Ya. Mengelakkan daripada penyakit yang boleh merebak. Ah ha. satu hmm. kita boleh elakkan penyakit daripada merebak pada tanaman. Okey. Okey, Ada lagi? mengekalkan anggaran hasil. Oh okey kita nak kekalkan anggaran hasil. Okey kita tengok sini. Okey kita ah, bila kita buat satu aktiviti tanaman kita dah ada pelan. Mhm. Mm okey. Ah, bila kita buat menyulam tu kita boleh menepati yep. kehendak di dalam pelan. Okey, yang kedua. Okay. Tiada serangan perosak dan jangkitan penyakit. Ya. Okey, kemudian kita boleh mengelakkan daripada penyakit yang boleh merebak. Okey, hmm. nampak pokok yang ada nampak macam ada tanda-tanda nak penyakit, kita sulam, kita buang dia. Okay. cabut. Okey, kita sulam, ganti dengan pokok yang lain. Okey, kemudian mengekalkan anggaran hasil. hasil. Okey, kita dah boleh hmm. anggarkan berapa hasil kita boleh dapat bila ada pokok-pokok yang berpenyakit tu kita boleh gantikan. Ha, mana kita akan dapat anggaran hasil yang sama sama okey yang kelima okey kita gantikan pokok baru yang lebih sihat sihat dan berkualiti ha, dan berkualiti mana bila lepas kita tanam okey pokok tu nampak uh, ada tanda-tanda penyakit terbantut ha, kita gantikan dengan pokok yang lain uh -huh. okey yang lebih sihat okey okey kita tengok pula tujuan penjarangan ha yang tadi sulam Mm -hmm. Sulam kita ganti pokok yang baru. Ya ini penjarangan pula. Mm -hmm. kenapa kita nak jarangkan dari pokok ke satu pokok kena buat satu jarak yang tertentu. Ah okey. Ha, okay. Kita boleh tanya kot siapa boleh jawab? Ha tadi ha, Angkat boleh... tangan. Ha. Siapa nak jawab? Apakah tujuan penjarangan? Ya. Tadi cikgu ada sebut juga kan ha, penjarangan tu apa? Dah bagi tadi. Ha. Siapa? Oh ha, okey Shamimi. Okey. Ya. Yeah tujuan penjarangan. Berikan ruang memberikan ruang yang sesuai untuk pertumbuhan anak benih. Ah, ha, betul. Memberikan ruang, ruang, yang, sesuai. yang sesuai untuk anak pertumbuhan benih. anak benih. Hmm. Uh, ada lagi tujuan ya? Ada lagi tujuan yang lain. Ada lagi tujuan ini? yang lain, Syamimi. Ha. Membolehkan peredaran udara antara tumbuhan. Ah ha, dia bolehkan peredaran udara. Yep. Okey, kita tengok sekarang. Okey. Yang pertama, tujuan dia memberi ruang yang sesuai untuk pertumbuhan anak benih. mana anak di benih. antara anak benih tu ada ruang untuk dia membesar. Yap. Ha kalau terlalu rapat, ha nanti dia terbantutlah sebab pokok hmm. terlalu rapat. Betul? Okey, yang kedua, membolehkan peredaran udara antara tumbuhan. Ha hmm. maknanya ada udara senang dekat situ seke udara. Okey. Yang ketiga, Membuang anak benih yang lemah, kurang sihat dan rosak bagi mengelakkan pengeluaran hasil yang berkurangan. Mm -hmm. Okey, yang keempat, Okey, tujuan penjarangan dia akan mengurangkan macam saya terangkan ada, mm -hmm. mengurangkan persaingan untuk uh, dapatkan cahaya, air, bahan makanan. Uh, bahan makanan dan ruang bagi menghasilkan tanaman yang lebih berkualiti. berkualiti kita okay, kita tengok yang ketiga pula tujuan tujuan cant cantasan ha kita potong-potong pokok tu kita cantas dia cantas dia bahagian-bahagian yang tertentu mhm uh -huh. okey okay. uh, ada siapa-siapa boleh bagi ha uh, contoh tujuan jawapan apa tujuan kita cantas kita ha kita boleh tanaman. minta madarina pula. ha madarina hmm. boleh ke madarina ha okey merangsang pertumbuhan tunas bunga dan buah Okey, merangsang pertumbuhan bunga dan buah. Okey, ada lagi? Bunga ada dan jawapan bunga. lain lagi? Ha, ada Aa. yang lain? Atau Madarina tambah lagi? Memberi. Silakan. Memberikan keseimbangan pada pokok. Ha, memberikan keseimbangan pada pokok. pokok. Okey, kita tengok apakah tujuan kita membuat cantasan pada tanaman. Okey, yang pertama, Memberi keseimbangan pada mm -hmm. pokok. pokok. Ha. Okay, nanti pokok dia seimbang sebab kita dah buat cantasan ada bahagian-bahagian itu yang kita buang. Mm -hmm. Okay, kemudian yang kedua merangsang pertumbuhan tunas, bunga dan buah. Okay, ha. okay yang ketiga terbuang dahan-dahan yang rosak, mati dan berpenyakit. Okay, yang keempat Okey, tujuan cantasan kita cantas supaya boleh mengawal saiz pokok. Okey, supaya tidak terlalu besar. Okey, kadang-kadang pokok dia tumbuh dahan banyak kan. Uh -huh. Ha, kita buang, kita cantas supaya dia tidak jadi terlalu besar. besar. Ha, dia pokok dia akan jadi tinggi kan. Uh -huh. Ha, nanti susah kita nak ambil hasil buah-buahan contohnya. Uh -huh. Okey, kita lakukan cantasan. Okey, yang kelima, mendapatkan tumbesaran sekata dan hasil yang banyak. Ah ha, nanti pokok-pokok tu bila buat cantasan sama aje. Tu pertumbuhan dia. Yup. Okey, yang ke-6. Okey, membentuk pokok mengikut bentuk yang dikehendaki. Ke okay, ada setengah pokok kita nak buat bentuk-bentuk tertentu -bentuk kan? Mhm. Mm ha, contoh dia nak bentuk bulat ke? Bentuk arnab. Ha, bentuk arnab <laughs> pun boleh ah. Ya? Ada cikgu. Ha, ha? ha? Ada kan. Ha, kalau itu biasa untuk tanaman hiasan. Oh tanaman hiasan. Ya ya ya. Kalau tanaman makanan? jarak bukan jarak <laughs> saya tak ada cikgu eh ada ha. okey bentuk pokok mengikut bentuk yang dikehendaki ya okey yang ketujuh mengurangkan transpirasi ataupun pepuluhan. terutamanya bila kita pindahkan pokok besar mm ha -hmm. kita nak pindahkan pokok tu ke tempat lain buat cantasan dulu okey kita tengok sub topik 4.4 okey yang keempat pengawalan rumput perosak dan penyakit tanaman. Okey, untuk uh, sub topik ni, uh, pelajar nanti dia mesti boleh menyatakan tujuan mengawal rumpai, perosak dan penyakit tanaman. Okey, boleh memberi contoh bahan dan peralatan untuk mengawal rumpai. Okey, yang ketiga boleh menyediakan bahan dan peralatan mengawal rumpai, perosak dan penyakit tanaman. tanaman. Okey, yang keempat boleh menunjuk cara penggunaan bahan dan alatan mengawal rumpai, perosak serta penyakit tanaman. Uh -huh. Okey, yang kelima. Boleh mengesan simptom perosak dan penyakit pada tanaman. Okey. Okey, yang keenam. Boleh menentukan bahan untuk mengawal rumpai, perosak dan penyakit tanaman. Okey, dan yang ketujuh. Okey, melaksanakan kerja kawalan rumpai, perosak dan penyakit tanaman mengikut perancangan serta prosedur yang betul. betul. Okey, sekarang kita tengok, apakah tujuan kita nak kawal rumpai, perosak dan, dan penyakit. penyakit? Yep. Okey, boleh boleh tanya, kot. Ya. Boleh. Ah, Fitri, Nur Fitri. Nur Fitri, ah, belum lagi. Hmm. Okey. Nur Fitri, boleh nyatakan apakah tujuan yep. pengawalan rumpai, perosak dan penyakit? Yep. adalah rumpai. Hmm. Rumpai merebut ruang tunggu besar seperti kawasan cahaya matahari, air mm -hmm. dan nutrien yang ada dalam tanah. Ha, betul. Alright. Okey, tengok. Okey, kalau untuk tujuan pengawalan rumpai. Mm -hmm. Okey, rumpai ini dia merebut ruang tumbesaran. besaran. Okey, seperti kawasan -hmm. cahaya matahari, air dan nutrien yang ada dalam tanah. tanah. Okey, yang kedua, rumpai juga akan menjadi perumah kepada patogen. Mm -hmm. Yang ketiga, rumpai menjadi sarang tempat tinggal untuk serangga dan musuh-musuh tanaman. tanaman. Ha, dia jadi tempat tinggal, perumah kepada musuh tanaman. Okey, sekarang kita tengok Okey, tujuan pengawalan perosak dan penyakit. Okey okay, perosak dia akan mengurangkan kesuburan tanaman. Mhm. Mm Okey tanaman akan jadi kurang subur. Yang kedua, perosak akan merosak atau mematikan tanaman. tanaman. Mm -hmm. ha, bila ada serangan perosak ni boleh tumpah kata orang Perak tanamannya. Tumpahlah. Ah. <laughs> Okey, yeah, yeah, yang tumpu. ketiga. Perosak perosak akan mengurangkan hasil pengeluaran. Ya. Yep. Okey. Yang keempat, perosak juga mengurangkan mutu dan nilai harga di pasaran. Mm -hmm. ha, kalau tengok tanaman atau hasil buah buahan yang kena mm -hmm. serangan perosak, ha, tak lakulah untuk dijual ataupun oh, nilai okay. dia jatuh. Aha. Ha, kalau kita beli sayur tengok ada kesan-kesan apa dimakan oleh serangga kan? Mm -hmm. ha, harganya akan jatuh. Okey. Perosak juga menjadi ejen penyebar dan membawa penyakit kepada tanaman. Ha, bila perosak tu dia serang tanaman dia boleh juga membawa penyakit. Okey. Kemudian tengok penyakit. Okey, eh, tujuan pengawalan penyakitlah. Penyakit akan menjejaskan kualiti dan kuantiti hasil dan membawa kerugian pada petani. Ah ha, maknanya tanaman dah habis kena serangan penyakit, mm -hmm. ha, tanaman semua mati, mendatangkan kerugianlah. Betul. kepada petani. Okey. Yang terakhir, penyakit juga merosakkan tanaman dan akhirnya mati. Hmm. Okey. Seterusnya, okay, kaedah seterusnya, kawalan rumpai. Kita tengok cik. kaedah kawalan rumpai. Mm -hmm. okay, kita boleh tanya pelajar, bagi contoh apa ha. kaedahnya. Ha. Okay, siapa boleh bagi uh, kaedah kawalan rumpai? Okey, Izwan. Ya, yeah, Izwan. Right. Kaedah kawalan rumpai terbagi kepada dua. Oh, ada dua. Okey. Itu kaedah kimia dengan kaedah fizikal. Mhm. Mm kaedah kimia? Okey, kita tengok kalau rumpai yang pertama. Kaedah fizikal. Kaedah kimia. Mm -hmm. Satu lagi kaedah fizikal. fizikal. Okey, yeah. kita tengok contoh kaedah kimia. Mhm. Mm Okey, kaedah kimia meracun menggunakan racun rumpai. Okey. Ha, kita guna racun kimia. Okey. Dan satu lagi, kaedah fizikal ha, boleh menebas ataupun kita gunakan sungkupan. Ha, kita letak sungkupan atas batas supaya rumpai itu tidak tumbuh. Mm -hmm. okay, kalau menebas rumpai, kita boleh gunakan alatan. Lah. Ha, sama ada gunakan uh, mesin rumput, okay, boleh gunakan alat untuk menebas. Lah. Contohnya parang, mm -hmm. guna tajak. Okay. I see hmm. itu dia cikgu eh okay. sungkupan sungkupan okey itu dia antara kaedah kawalan rumpai kaedah kimia dan juga kaedah fizikal. fizikal cikgu kita nak berhenti rehat sekali lagi boleh cikgu boleh alright para pelajar jangan ke mana selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek tanaman makanan dalam sukses SPM 2021 DD TV KPM TV KPM masih lagi menyaksikan ha, makanan dalam sukses SPM 2021. Kenapa saya jadi pokok? Kenapa saya dengan cakap mereka? Apa salah saya hari ini? <laughs> Okey, jadi kepada anda tadi kita dah belajar dah mengenai ha, apa tu cikgu tadi? <laughs> ha, nampaknya cikgu tidak membantu saya kali ini. <laughs> jadi sekarang ini kita nak masuk balik hmm. bagi jenis racun rupai dan cara Penggunaannya kepada anda semua Kalau anda suka dengan lakonan saya tadi Jangan lupa hashtag pokok Okey hmm. <laughs> Okey cikgu jom okay. kita sambung cikgu Kalau macam pokok tadi ha? tu kita kena berikan sokongan Ataupun junjung Ya yeah. ha, ha -ha. Supaya dia boleh menjala Cikgu sampai dia jatuh-jatuh Sebelum my pet cikgu Okey Sekarang okay. kita teruskan Okey kita tengok jenis racun rumpai Dan cara penggunaan Yap Okey tengok jenis racun yang pertama okay. Racun rumpai sentuh Betul Okey Racun supaya sen racun rumpai sentuh ni dia mm -hmm. boleh mengakibatkan kecederaan. Ya. Yeah. Secara sentuh ha kepada kita racun rumpai tu. Mm ha -hmm. kalau cara sentuh dia boleh mengakibatkan kecederaan pada rumpai. Okey, yang kedua racun rumpai serap. Mm -hmm. Okey. racun bergerak dari punca yang terkena semburan ke bahagian rumpai yang lain. Betul. Okey, bila kita kena dia akan merebak. Okay, pada bahagian-bahagian yang lain. Okey, yang ketiga, jenis racun rumpai ialah racun rumpai separa serap. Serap. Okey, bahan aktif dan racun dia akan bertindak dalam daun dan akhirnya membunuh daun tersebut. Yup. Okey, bila terkena cahaya matahari akan ada sedikit pergerakan aktif daripada daun dan pembentukan kesan racun. Okey. Okey, sekarang kita masuk ke bahagian soalan. Okey, soalan bahagian A. Okay. Bahagian A, contoh mm -hmm. soalan satu. Okey, bahagian A, dia membawa kepada 60 markah. Okey, dia ada satu lagi bahagian B. Aha. Bahagian B, 40 markah. Okey, okay, sekarang kita tengok contoh soalan satu. Mm -hmm. Okey, soalan satu. Nyatakan maksud... Junjung tanaman. Ini ha, soalan uh, murid kena beri jawapan. Lah, tak ada pilihan jawapan. Ini dia cikgu eh. Okey. Okey. Okay. Baik. Uh, Okey. Soalan satu ini dia membawa kepada dua markah. Mm -hmm. Okey. Uh, kita boleh minta. Okey. Siapa nak jawab bagi soalan ha. ini? Ha. Siapa nak jawab soalan satu? Siapa yang cukup berani? Okey. Nyatakan maksud ini. Junjung tanaman. Okey. Muhammad. Silakan. Ha, Muhammad Hamizi. Okey nyatakan maksud junjung tanaman. Struktur tiang yang dibina untuk menyokong atau menyangga teraman supaya tidak rebah. Muhammad awak membacakah ke, menyanyi ke apa tu? Wah, okey kita tengok betul ke jawapan tu tadi? Ha ah. Ha. Ah. Maksud junjung. Ah okey junjung tanaman adalah struktur tiang. Ya. Yang dibina untuk menyokong atau menjaga tanaman Menyangga okay, Tanaman supaya tidak Re rebah Cikgu, ha. yang dia bagi jawapan tadi tu cikgu yeah. Samalah Dia suruh. macam ada jawapan skema je kat depan tu ke Muhammad? <laughs> oh, maknanya kalau jawapan dia serupa tu memang calon <laughs> A ni Oh, tak tahu ha. Dia ingat Oh, ha, dia ingat Dia ingat ha. Ha, Maknanya antara calon yang boleh dapat A Sebab dia ingat jawapan tu serupa <laughs> Ya, <Yeah>, Muhammad <laughs> Jangan tipu Ada <laughs> orang nampak nanti <laughs> Ha, maksud junjung tadi kan? Ya. Ha, kalau kita tak pasang junjung pada tanaman yang menjalar jadi hmm. macam tadilah. Contoh yang ha. tadi mula-mula tadi. Yang mana? Ha. Yang ada pokok tadi depan ha, tu ke? Pokok tadi tu, yang di bawah tadi tu. Tengok, kita tebas je. Pokok, <laughs> okay, okay. kita cantah Ah, ha, bukan cantas, kita tebas je pokok oh, tadi oh, tu. Tebas terus. <laughs> tebas okay, terus. Okey, kita tengok soalan yang kedua. Ya. Okey, contoh soalan dua Mhm. Mm Okey, ni pun soalan eh uh, aras rendah ni. Ya. Yep. Okey, dia membawa kepada dua markah. Okey. Baik. Okey, nyatakan dua tujuan penyiraman tanaman. Ha kenapa okay. kita kena siram tanaman tu? Mm -hmm. okay. Siapa nak okay. jawab? Ada siapa volunteer nak jawab? Boleh ya. beri jawapan? Ada sesiapa? Shamimi. Boleh Shamimi. Shamimi boleh. Okey. Boleh. Ah, okey. Mata pandang depan, jangan pandang bawah, jangan pandang kiri, jangan pandang kanan. <laughs> Sila kaitkan Mimi. Menyelidikkan keadaan tanah dan kawasan persekitaran. Okey. Okay. Itu satu, lagi satu. Meningkatkan keadaan tanah dan kawasan persekitaran. Ah. Okey, kita tengok jawapan. Betul ke? Tidak. Okey. <laughs> Eh, hey, okay. kenapa gelak tu? <laughs> oh, alah. Aduh, lupa pula nak tutup audio ni kan? Okey, yang pertama, betul. Menyejukkan keadaan tanah dan kawasan yep. persekitaran. Okey. Okey. Yang kedua, meningkatkan peratusan air dan kelembapan tanah. Aha. Ada jawapan lagi ke? Ada jawapan yang lain? Kawan-kawan yang lain mungkin nak cuba? Hmm. Okey, sebenarnya, Uh, dua markah mana dia minta dua jawapan. Yep. Uh, tapi sebenarnya ada lagi jawapannya. Mm -hmm. uh, cuma soalan ini diminta dua saja jawapan. Okey, ada lagi. Okey, boleh melembutkan lapisan kerah dalam tanah. Mm -hmm. Okey, kemudian uh, tujuan penyiraman dia sebagai media pengangkut nutrien mm -hmm. untuk diserap oleh akar. Iya. Yeah. Okey, satu lagi mengelakkan tanaman menjadi kering. kering. Okey, satu tips bila nak jawab soalan yang macam ni, mhm. Mm Okey, kita gariskan apa dia punya kehendak soalan. Mhm. Mm Okey, yang pertama dia kata apakah tujuan penyiraman kita? Gariskan. Okey, ni kehendak soalan dia. Tujuan penyiraman. Ya. Yep. Okay, Baru barulah kita boleh jawab sebab kita dah tahu apa dia punya kehendak soalan. Okey, kita tengok soalan yang ketiga pula. Mm -hmm. Contoh soalan ketiga. Ha. Ini mudah sebab ada gambar kan. Mm -mm. Okey berdasarkan rajah namakan kaedah pembajaan yang sesuai bagi tanaman pada ruang jawapan yang sediakan. Okey dia dah bagi dah. Okey gambar kaedah pembajaan tu. Okey. Okey pelajar cuma tuliskan apa nama kaedah dia. Ah, ha. Tulis saja cikgu eh. Ha tulis saja apa nama kaedah dia dah bagi gambar kaedah tu cuma nyatakan apa namanya. Ya. Yeah. Okey. Sekarang kita minta ikhlas ikhlas ha, ikhlas ha, boleh ikhlas ha. ha jawab dengan ikhlas ya jawab dengan ikhlas seikhlas <laughs> so, hati silakan ikhlas okey gambar yang pertama tu apa kaedahnya rajah pertama poket poket ya poket mm -hmm. betul ke tidak ni ha betul oh. okay. poket satu markah lah okey poket okay. ke puket? pocket oh, po Okay. Okay. baik seterusnya a uh, ikhlas ah uh, jawab okay. jawab yang kedua ah uh ah -uh. ah tadi pocket ah uh -huh. okey kaedah titis. yang kedua titis t titis titis ah oh, betul okay. yang kedua titis ah uh -huh. okey yang ketiga okey kita minta Ah, ya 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 betul titis yang tadi betul. Aha, betul. betul. Tadi titis ah dua markah dah. <laughs> Okey, kita minta pelajar lain pula. Okay. Boleh cikgu? Ah ha, boleh. Okey, kita minta Izwan Kimi pula. Yang ketiga tabu. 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 Okey, tabu apa Kimi? Oi. Tabu baja. Tabu baja. Okey. Okey. Seterusnya Tabu. Keempat. Ha. Ha, yang ha, keempat. Ha? Ya? Halo. halo. Halo, betul. Halo. Ha. Ah, ya ya, halo. Ya, ha. halo. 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 Secara halo. halo. <laughs> cikgu dia halo kita Aha. lah cikgu. Kau kena halo baliklah. Ah, uh, halo. <laughs> Okey, betul. Yang keempat, yep. kaedah alo. Terakhir sekali yang, yang ini. Semburan. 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 Ya, betul. Cantik semburan. Cantiklah, Kimi. Ha, okay. Mana untuk soalan macam ni, kalau betul jawab semua, hmm. dapat lima markah. Marka. Okey. Okey. Okay, kita tengok soalan seterusnya. Mm -hmm. Okey, contoh soalan yang keempat. Mm -hmm. Okey, berdasarkan pernyataan berikut, mm -hmm. tandakan betul bagi tujuan cantasan yang betul. Baiklah okay. right kan? Okey, dan pangkah bagi yang salah pada petak yang disediakan. disediakan. Okey, kat sini kendak soalan adalah tujuan, tujuan cantasan cantasan. kenapa kita nak cantas? Mm -hmm. Okey. Uh, kita boleh minta... Fitri boleh juga? Fitri, ya? ya. Okey, Fitri. Fitri. Ya. Ya. Mengawal saiz pokok betul ke okay. salah Apa tujuan bagi cantasan. tujuan cantasan? Okay, betul atau tidak? Mengawal saiz pokok. Betul. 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 Okay. Tengok. Betul atau salah. Aha. Ah, ha, keluar tangan tu. Oh. Ha, betul. Besar benar ha. tangannya. Ha. Okey. Okey. Yang kedua, merangsang pertumbuhan tunas. Mm -hmm. Fitri. Betul. Betul. Ha, ya, betul. Okey, betul. Okay. Yang ketiga, mematikan tanaman yang berpenyakit. Mm. Fitri? Ha, kita cantas tu kita nak matikan tanaman. Dia kata ni. salah cikgu. Ha, salah. Betul lah kita nak tanaman tu hidup kan. Yep. Bukan kita nak matikan dia. Mm -hmm. Okey, yang ke empat, mengurangkan transpirasi. Mm. Tanaman ketika dipindahkan. Betul. Mengurangkan betul. perpuluhan. Aha, okay. Betul. Aha. Okay, yang kelima, mengurangkan kualiti pengeluaran hasil. hasil. Okay. Ini awak kalau betul anggot salah giling. Ha. Anggot-anggot <laughs> geleng-geleng. Salah. Oh, salah, cikgu. Salah. Dia gelik. Oh, dia gelik. Oh, dia, dia dah, gilik dah cikgu. Okey. Okay. Ah, betul jawapannya. Salah. Okey. Dah dapat lima markah di sini. Baik. Okey, okay, terbaik, Fitri. Okey, kita teruskan. Soalan yang kelima pula. Alright. Okey. Jadual menunjukkan jenis baja yang diberikan kepada tanaman. Uh -huh. ha, ini jenis-jenis baja tadi lah. Ada baja sebatian, tinja uh -huh. haiwan, sisa kilang dan baja campuran. Okey. Uh -huh. Okey. Soalannya tuliskan jenis baja tersebut mengikut kelas baja yang betul pada ruang jawapan. Okey. Dekat sini dia dah bagi dua kelas baja. Satu baja organik, satu baja kimia. Mhm. Okey, daripada jenis baja ni masukkan kepada kelasnya. Kita padankan pada kelas dia. Baik. Okey, kita Madarina. Indah madarina. Okey, Madarina uh, boleh bagi jawapan untuk soalan lima. Okey, kelas kan? Baja. Okey, baja organik. Ha, yang mana satu baja organik? Daripada empat jenis baja yang e diberikan e tu. Tinja e haiwan. Haiwan dia kata cikgu. Tinja haiwan. Tinja haiwan. Ah, ha, okey betul. Tinja haiwan. haiwan. Sisa kilang. Dia kata satu sisa lagi, kilang. Sisa kilang. Ah okay. ha, betul dua-dua ni adalah daripada uh, kategori baja organik. Ya. Okey. Kemudian uh, untuk baja kimia, Mhm. Mm Madarina. mandarin baja sebatian dan baja campuran. Ya. Okey, satu lagi baja sebatian dan Baja campuran. Alright. Ya, 10 betul. markah untuk pada Rina. Eh, 4 sahaja. Oh, 4. Oh, Okey, tolak 6 markah. Uh, to 6, ya. <laughs> eh. uh, campur soalan yang selepas ni boleh jadi 10. Yes. Okey. Uh. Kita tengok pula soalan yang ke-6. Ya, yeah, cikgu. Saya rasa untuk soalan 6 ni yeah. kita masih ada lagi masa ke. Wahai... Kawan-kawan sekalian ah minta maaf cikgu kita okay. tak ada masa tapi mungkin cikgu boleh berikan rumusan apa yang kita dah belajar hari ini kepada calon-calon SPM di luar sana yang mengambil subjek ini cikgu silakan okey sebagai rumusan uh, untuk uh, modul yang keempat ni ni uh -huh. uh, pelajar mestilah boleh uh, melakukan kerja-kerja penjagaan tanaman uh -huh. uh, yang bertujuan untuk memberikan hasil yang lebih ber kualiti. Hmm, okay itu saja cikgu eh. Ya? Dengan ini apa kemahiran yang dia dapat boleh membantu untuk menjawab soalan SPM tanaman makanan 2021 nanti. Amin. Semoga berjaya. Insya-Allah. All Insya right. Okey, terima kasih banyak, banyak kita nak ucapkan kepada cikgu Herman kita di atas orang kata info yang cikgu telah bagikan kepada kami di dalam tersebut. Juga. Terima kasih banyak, -banyak Insya cikgu. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Amin. Insya-Allah dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih banyak, -banyak kepada kawan-kawan kita daripada Sekolah Mendengar Kebangsaan Lambor Kiri Perak. Saya mewakili Direk TV mendoakan kejayaan adik-adik di luar sana dan juga calon-calon SPM yang di luar sana juga. Okey, insyaAllah kita akan jumpa lagi. Kalau ada salah dan silap, saya mohon maaf. Ingat guys, stay safe, stay positif. InsyaAllah kita boleh menang untuk wabak COVID-19 ini. Alright, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Dik TV KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Hafiza Binti Sabran, ibu kepada Nur Ikhlas Binti Zahari, pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Nambu Kiri. Ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya, juga semua pelajar-pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM yang akan datang. Semoga kakak akan terus dapat berusaha, aa, tidak berputus asa dan dapat dan rajin mengulang kaji pelajaran dan uh, Umi akan sentiasa mendoakan kejayaan untuk kakak. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya ibu kepada Madarina binti Muhammad Nasir, Zuraini binti Manusi dari kelas 5 Indovatif SMK Lambu Perak. Ini mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya dan juga kepada pelajar-pelajar tingkatan 5 pada tahun ini. Semoga kakak mendapat menjawab peperiksaan ini dengan tenang. Mulakan dengan bismillah agar semuanya berjalan dengan lancar. Semoga kakak menjadi anak yang cemerlang, gemilang dan terbilang untuk agama, bangsa dan negara. Ibu doakan kakak semoga berjaya dunia dan akhirat. Sekian, terima kasih.